maintenant. Oui, mala lancaster na kiri fene. Mama la lancaster bar kiri folonna. Mala lancaster bar kiri folonna. Abar kiri na ena danna kaso. Mala lancaster kiri na. Oui, oui. Ay, mala lancaster na kiri folonna. Mala lancaster. Ba. Fatoma. Fatoma. Mais c'est qui là? Fatena chauffeur ma. Hein? Fatena voilà qui nous a mama. Miniera susum ma yo mati miniera. Miniera susu malu kunda bampati uyangara. Miniera Fatoma. Miniera. Mala lancaster berkelinda. Ya lancaster. Fatoma. Bang masih bang ngapanya? Hey. Hey. Ya nami ki ya nak dundum bakui. Dundum bakui. Dundum bakui. Ya dundum bakui. Mami. Dundum bakui. Ya dundum bakui. Ya dundum bakui. Ungat. Wei. Tu suis là. Hein? Bah, l'orifice à drôle dans le grip. Non. Fayen dalam lengan kau kan dia kan? Hah? Fayen orang kan dia kan bati mu yang beno ke? Yang beno. Kalau bayar dulu ni nak sih gua. Kau yang kau nak tunjuk sih berkat. Ah. Oh. Eh bah, apa yang sih berkat? Adi. Wah, alhamdulillah, rabbil alamin. Alhamdulillah. Patuh mangi samen. Patuh mangi samen ni. Afan mereka? Afan, afan mereka. Afan tunggu. Insa sugi memang masih ada lebe. Ini sabo. Kacau insa. Fabi Fatoma. Eh, mubarak betul. Suita mabo ya cak. Fatoma. Eh, Fatoma. Ah? Asusu. Ngasih ngai sama. Asusu, asusu. Eh, Fatoma. Gigi. Sumbu. Asusu. Asusu. Eh? Asusu. Umar apa mang? Eh bah ini nak kuih dah ini dah ni. Mama mesti dorm. Bana pelanggan sama aku susu. Ah, sini nak bala. Ah, bana pelanggan sama. Bala be. Ini dia dorm. Suka nak kerja. Ah, kita mahu. Aku punya. Aku punya. Eh, ala. Suka memang nak kerja. Aku bang di mana? Aku nak main rasu dia. Eh, nak bawa masuk bang aku. Aku kasar dia. Akan muno mah. Akan muno. Aku atok, atok. Warna so. Warna so. Wajah sih om masuk mana? Kita mahu tanding lagi. Ia itu model. Kita dah evang kembali di tunggu. Lakasa, oya, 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 doa kita tu. Karena nombor na, wasa fanya setima. Fanya, fanya setima. Oh, itabari, itabari. Wasa, fanya setima.